ada beberapa berita menanyakan saya tentang saudara Tanjung Bunga, KU, yang menyatakan bahawa DAP candidate, beliau menuduh bahawa DAP candidate telah membuat satu pledge berkenaan term limit for the Chief Minister. Saya ingin menegaskan bahawa pertama, saudara Taiju tidak hadir pada majlis pledge tersebut di Esplanade. Pertama, beliau tidak hadir. Kedua, apa yang ada pada tangan beliau yang beliau tunjuk kepada media hanyalah dalam bahasa Cina sahaja. Mustahil calon-calon DAP pada masa itu seperti saudara Kapal, saudara Tanah, saudara Ia dan sebagainya dan beberapa lagi boleh pledge dalam bahasa Cina. Kopi yang beliau ada barangkali adalah draft yang di-draft oleh seorang ini draft merupakan draft sahaja, tetapi draft tersebut tidak diluluskan oleh pimpinan DAP selepas mendapat pandangan peguam-peguam dan juga pimpinan DAP. Yang final pledge ini tidak mengandungi apa-apa. Final pledge pada 6 hari bulan Mac 2008 di Esplanade Pulau Pinang tidak mengandungi kuasa bahawa ada satu term limit. Saya telah meneliti pledge tersebut. Kita telah memenuhi semua perkara yang disebut dalam pledge di Esplanade tahun 2008. Oleh itu, apa yang beliau menyatakan itu, beliau tidak hadir, beliau tiada pengetahuan tentang apa yang di-pledge dan beliau hanya tidak dapat memberikan apa-apa maklumat yang konkret berkenaan isu itu. Beliau hanya cuba menggunakan perkara itu untuk mengaum publicity murah. Terima kasih.